salam sejahtera semua. Saya Nadia dan kali ini kita akan belajar tentang daya graviti. Semua objek di sekeliling kita ditarik ke arah pusat bumi oleh satu daya yang dikenali sebagai daya tarikan graviti bumi. Daya ini menyebabkan objek jatuh ke arah bumi apabila dilepaskan. Daya tarikan graviti ialah suatu kuantiti vektor. Unit SI baginya ialah Newton. Medan graviti ialah satu kawasan di mana objek di dalamnya akan mengalami daya tarikan graviti. Setiap objek yang mempunyai jisim akan mempunyai medan graviti dikelilingnya. Medan graviti bumi menganjur ke angkasa lepas dalam semua arah. Semakin jauh kita berada dari pusat bumi, semakin lemah medan graviti bumi. Kekuatan medan graviti ditakrifkan sebagai daya graviti yang bertindak ke atas suatu objek berjisim 1 kilogram. Medan graviti diwakili oleh simbol G. Dengan itu, G bersamaan dengan F bahagi M. Di mana F adalah daya yang bertindak ke atas objek dan M ialah jisim objek. Unit bagi kekuatan medan graviti ialah Newton sekilogram. Suatu objek yang jatuh di bawah daya tarikan graviti tanpa pengaruh daya-daya luar seperti rintangan udara dikatakan sebagai jatuh secara bebas atau jatuh bebas. Secara praktiknya, jatuh bebas hanya berlaku dalam keadaan vakum, iaitu dalam ruang yang tidak mengandungi udara. Objek yang jatuh bebas akan memecut. Pecutan ini dikenali sebagai pecutan graviti. Pecutan graviti tidak bergantung kepada jisim sesuatu objek. Di permukaan bumi, pecutan graviti ialah 9.8 meter sesaat-sesaat. Unit pecutan graviti ialah meter sesaat-sesaat dan diwakili oleh simbol G. Maka kekuatan medan graviti dan pecutan graviti kedua-duanya diwakili oleh simbol G. Untuk membuat perbezaan di antara medan graviti dan pecutan graviti, kita perlu ingat dua perkara. Yang pertama, apabila suatu objek berada dalam keadaan pegun, simbol G yang digunakan merujuk kepada kekuatan medan graviti bumi. Kedua, jika objek itu bergerak, iaitu jatuh bebas ke permukaan bumi, simbol G yang digunakan merupakan pecutan graviti. Sekarang mari kita lihat animasi berikut untuk lebih memahami pecutan graviti. Dalam ruang vakum, di mana rintangan udara adalah sifar, duit shilling dan bulu ayam jatuh pada kadar yang sama kerana berada dalam situasi jatuh bebas. Tetapi dalam ruang udara, duit shilling akan jatuh terlebih dahulu berbanding dengan bulu ayam. Kesimpulannya, dalam ruang vakum, tiada rintangan udara. Shilling dan bulu ayam mengalami jatuh bebas. Hanya daya graviti bertindak ke atas kedua-dua objek. Walaupun jisim berbeza, kedua-dua objek jatuh mencecah lantai dalam masa yang sama. Dalam ruang udara pula, kedua-dua objek jatuh kerana daya graviti. Rintangan udara akan bertindak ke atas permukaan objek. Bulu ayam mempunyai permukaan yang lebih luas, maka mengalami rintangan udara yang lebih tinggi. Shilling akan jatuh terlebih dahulu. Objek yang jatuh bebas mengalami pecutan seragam. Tetapi magnitud pecutan graviti itu bergantung kepada kekuatan medan graviti. Anda seringkali mendengar cikgu menggunakan istilah berat dan jisim. Apakah perbezaan di antara berat dengan jisim? Berat satu objek ditakrifkan sebagai daya graviti yang dikenakan ke atas objek itu. Jisim pula ialah kuantiti jirim dalam suatu objek. Mari kita kaji jadual perbezaan antara berat dan jisim. Berat berubah mengikut tempat. Jisim tetap di semua tempat. Berat ialah kuantiti vektor, manakala jisim adalah kuantiti skala.
Unit SI bagi berat ialah Newton. Unit SI bagi jisim ialah kilogram. Sekarang kita akan cuba menjawab beberapa soalan bagi mengukuhkan kefahaman kita tentang topik hari ini. Soalan 1. Seorang angkasawan berjisim 75 kilogram. Berapakah beratnya jika dia berada di A. Permukaan bumi di mana pecutan graviti bernilai 10 meter sesaat sesaat dan B. Permukaan bulan di mana pecutan graviti ialah 1/6 pecutan graviti di permukaan bumi. Penyelesaian. Jisim angkasawan M adalah 75 kilogram. Di permukaan bumi, berat bersamaan dengan M darab G, iaitu 75 darab 10. Jawapannya ialah 750 Newton. Di permukaan bulan pula, sekali lagi berat bersamaan dengan M darab G. Tetapi kita tahu pecutan graviti di permukaan bulan adalah 1/6 pecutan graviti di bumi. Dengan itu, 75 darab 10 darab 1/6. Jawapannya ialah 125 Newton. Soalan 2. Sebiji batu dilepaskan dari keadaan pegun dan jatuh ke dalam sebuah perigi. Selepas 1.2 saat, ia mencecah dasar perigi. A. Berapakah hal laju batu apabila ia mencecah dasar perigi? B. Kirakan kedalaman perigi. Diberi. Hal laju awal U adalah 0 meter sesaat. Masa T ialah 1.2 saat. Pecutan A sama dengan G bersamaan dengan 9.8 meter sesaat sesaat. Kita hendak mencari hal laju akhir V. Kita tahu bahawa V bersamaan dengan U tambah A darab T. Ini bersamaan dengan sifar tambah 9.8 darab 1.2. Jawapannya, hal laju V adalah 11.76 meter sesaat. Sekarang kita mencari kedalaman S. Formula untuk mencari kedalaman atau jarak ialah S bersamaan dengan hal laju awal U darab masa T tambah 1/2 darab pecutan A darab masa T kuasa 2. Iaitu sifar darab 1.2 tambah 1/2 darab 9.8 darab 1.2 kuasa 2. Jawapannya, kedalaman S adalah 7.1 meter. Tiba masanya untuk kita ulang kembali apa yang telah dipelajari pada hari ini. Semua objek di sekeliling kita ditarik ke arah pusat bumi oleh satu daya yang dikenali sebagai daya tarikan graviti bumi. Daya ini menyebabkan objek jatuh ke arah pusat bumi apabila dilepaskan. Jatuh bebas hanya berlaku dalam ruang vakum, iaitu dalam ruang yang tidak mengandungi jirim. Objek yang jatuh bebas akan memecut. Pecutannya dikenali sebagai pecutan graviti. Nilai pecutan graviti tidak bergantung kepada bentuk dan jisim objek. Diharapkan anda semua dapat memahami dan seronok dengan sesi pembelajaran hari ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Bye!